Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Marini Carmila binti Mat Daud dari kelas 1 Mumtaz SMK Alor Pasir Tanah Merah Kelantan. Saya akan mendeklamasikan sebuah sajak yang berjudul Anak Pertiwi. Tanggal 31 Ogos, 6 dekad berlalu, tanah warisan ini telah merdeka. Benarkah? Merdekakah kita? Saban hari anak muda semakin hilang jati diri. Budaya sonsang jadi ikutan, harga diri ternoda. Saban hari lahir anak tanpa bapa, hidup membelakangi agama. Bahasa Pertiwi makin punah, sumpah serana semakin benar. Makin ketara bahasa kesan. Hari ini tanah warisan diceroboh. Diusaha, dikuasa tanpa resah. Oleh mereka tanpa kisah. Yang berkuasa tetap leka, mereka rakus berebut kuasa. Bangsaku masih alpa, luka lama berdarah lagi. Wahai bunga pertiwi, marilah kita bersama-sama berganding bahu, kembali belajar seia sekata bersatu. Sekian sahaja deklamasi sajak daripada saya. Terima kasih kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan kerana telah membuka peluang untuk murid sekolah mengetengahkan bakat mendeklamasikan sajak. Seterusnya, terima kasih kepada pihak sekolah kerana telah memberikan pendedahan mengenai kemerdekaan. Akhir kata, terima kasih.